Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, pada hari ini kami akan membentangkan mengenai cadangan agensi baru yang kami pilih uh, di mana ianya memberi fokus kepada perlindungan kanak-kanak dalam aspek digital. lah. Sebagaimana kita sedia maklum uh, pada masa kini aspek digital uh, memainkan peranan yang sangat besar dan memberi impak yang sangat uh, meluas dari segi positif maupun negatif. Jadi penubuhan jawatan kuasa ini adalah untuk melindungi kanak-kanak daripada pelbagai aspek. Jadi um, uh, kami telah memilih untuk menubuhkan seluruhan jaya perlindungan kanak-kanak digital atau lebih dikenali sebagai sepekat untuk uh, menangani isu-isu yang berada dalam uh, aspek digital ini. Sebelum uh, meneruskan pembentangan, izinkan terlebih dahulu untuk saya memperkenalkan ahli kumpulan. Uh, kami terdiri daripada empat orang ahli yang terdiri daripada uh, saya Nur Izati binti Abdullah 290223, Muhammad Hanif bin Abdul Malik 290168, Wu Fui Kong 290204 dan juga Raj Kumar anak lelaki Masalamani 290453. Uh, kita pergi kepada latar belakang Suruhanjaya lah. Suruhanjaya ini ditubuhkan pada 1 Ogos 2025 di mana tujuan penubuhannya adalah untuk melindungi kanak-kanak yang berusia 18 tahun ke bawah daripada ancaman digital yang sering kali terdedah dengan pelbagai ancaman risiko dan telian. Selain daripada itu juga Suruhanjaya ini juga akan bertindak sebagai satu badan penguatkuasa bagi undang-undang di mana Suruhanjaya akan menjalankan siasatan terhadap kes-kes yang dilaporkan uh, mengarahkan penurunan kandungan digital dan memberi penalti kepada pihak yang tidak mematuhi peraturan. Selain daripada itu juga, uh, Suruhanjaya ini akan bekerjasama dengan pihak-pihak yang berkepentingan uh, untuk uh, menangani pelbagai ancaman yang berlaku dalam aspek digital. Baik, kita pergi kepada visi dan misi Suruhanjaya lah. So, Suruhanjaya ini membawa satu visi di mana uh, ia menjadi peneraju nasional dalam melindungi hak, keselamatan dan kesejahteraan kanak-kanak dalam dunia digital. Uh, misi Suruhanjaya ini terdiri daripada tiga misi. Terdiri daripada tiga misi iaitu yang pertama adalah memastikan persekitaran digital yang selamat dan seterusnya kanak-kanak melalui dasar penguatkuasaan dan pemantauan. Yang kedua adalah meningkatkan kesedaran dan literasi digital dalam kalangan kanak-kanak, ibu bapa, pendidik dan juga masyarakat. Dan yang ketiga ialah membangunkan dan melaksanakan garis panduan serta undang-undang keselamatan digital yang lebih progresif. Selain daripada itu juga uh, Suruhanjaya ini uh, berfungsi untuk mengumpul dan menganalisis data keselamatan digital. Yang kedua adalah uh, menyelidik dan membangun teknologi perlindungan seperti penggunaan artificial intelligence atau lebih khusus sebagai AI. Dan yang ketiga adalah memberi khidmat sokongan kepada mangsa. Kesemua kesemua fungsi ini adalah uh, bergantung kepada satu slogan yang diwujudkan oleh Suruhanjaya iaitu kanak-kanak selamat negara sejahtera. Selamat sejahtera kepada doktor yang akan saya sekarang. Nama saya Nur nombor metrik 290204 akan membentangkan isu dan masalah. Uh, terdapat lima isu yang dikenal pasti. Yang pertama adalah uh, ancaman keselamatan digital terhadap kanak-kanak semakin meningkat. Kan kena uh, semakin terdedah dan kepada eksploitasi seksual gangguan dan bahan dalam talian. Sistem perlindungan sedia ada masih lemah dan tidak mampu menangani jenayah digital yang kompleks. Yang kedua adalah bully cyber semakin serius. Aduan kes bully cyber dalam kalangan kanak-kanak meningkat setiap tahun. Buli cyber Uh, boleh mengakibat trauma tekanan mental gangguan sosial kepada kanak-kanak uh, yang ketiga adalah kerjasama antara bangsa yang lemah platform uh, media sosial global lambat bertindak menurunkan kandungan berbahaya uh, perbezaan undang-undang antara negara juga menjejaskan keberkesanan perlindungan Seterusnya adalah yang keempat uh, Tiada pusat data persepadu nasional uh, Maklumat kesebar uh, di pelbagai agensi Menyebabkan pemantauan dan tidak balas uh, Tidak efisien Dan yang terakhir Pula adalah kelemahan teknikal dan sosial uh, Tiada sistem penesanan umur yang mantap Literasi digital rendah dalam kalangan ibu bapa dan pejabat juga menjadi salah satu punca um, isu dan permasalahan ini berlaku. Sekian dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kepada rakan saya atas pembentangan yang telah disampaikan sebentar tadi. Saya Muhammad Hanif bin Abdul Malik 290168 dari kumpulan A akan meneruskan sesi ini dengan membentangkan lingkasan analisis penubuhan suruhan jaya pelindungan kanak-kanak digital atau SPECAT. Analisis ini merangkumi persekitaran luaran dan dalaman organisasi serta pendekatan strategik yang digunakan. Sebelum saya masuk ke bahagian analisis yang lebih terperinci, izinkan saya mulakan dengan pengertian analisis strategik dan kepentingannya dalam konteks SPECAT. Tujuan utama analisis strategik adalah untuk mengenal pasti peluang dan ancaman dari persekitaran luar serta kekuatan dan kelemahan dalam organisasi. Proses ini penting untuk membantu organisasi merangka strategi yang berkesan dan berasaskan bukti. Dalam konteks PKAT, analisis strategik berperanan sebagai asas kepada pembentukan dasar dan pelaksanaan program perlindungan digital kanak-kanak. Ia juga membantu menjana strategi responsif adaptif dan berimpak tinggi, selaras dengan cabaran teknologi dan sosial yang sentiasa berubah. Dengan memahami asas ini, kita boleh beralih kepada analisis persekitaran luaran yang memberi kesan langsung kepada keupayaan spekak untuk mencapai objektif strategiknya. Beralih kepada analisis persekitaran luaran. Bermula dengan faktor politik dan perundangan. Leskap perundangan digital di Malaysia masih berada dalam fasa pembangunan, khususnya dalam aspek perlindungan kanak-kanak. Buat masa ini, tiada akta khusus yang mengawal pengesahan umur digital serta pengurusan data peribadi kanak-kanak. Selain itu, spekak berdepan dengan cabaran besar dalam aspek kerjasama antarabangsa, ketidak konsisten, kerjasama dengan platform media sosial global menyukarkan proses penguatkuasaan dan penyiasatan kandungan berbahaya jurang dasar antara negara turut mewujudkan ketidaksepadanan dalam pelaksanaan tindakan perlindungan. Faktor-faktor ini menunjukkan perlunya reformasi dasar dan kerjasama rentas sempadan yang lebih kukuh bagi memastikan perlindungan digital kanak-kanak dapat dilaksanakan secara menyeluruh. Lihat kepada faktor sosial dan budaya yang turut memberi kepada spekat fenomena sharing iaitu pengurusian maklumat anak oleh ibu bapa di media sosial sering dilakukan tanpa kesedaran tentang risiko keselamatan. Curang, curang uh, celik digital dalam kalangan penjaga dan pendidik menyebabkan usaha pendidikan dan pencegahan awal. Tambahan pula stigma sosial terhadap bangsa buli cyber dan eksploitasi menyebabkan kelewatan dalam pelaporan dan pemulihan. Okey, kita teruskan dengan faktor teknologi dan infrastruktur digital. Kemajuan teknologi seperti AI dan komunikasi segera telah membuka ruang kepada jenayah digital yang lebih kompleks. Namun, terdapat kekangan dalam akses kepada data dan oleh kerutima platform antarabangsa yang menyukarkan usaha pemantauan dan pengawasan. Tambahan pula ketiadaan sistem pengesahan umur yang mantap menjadikan kanak-kanak mudah terdedah kepada kandungan tidak sesuai Akhir sekali, bagi faktor luaran, kita lihat aspek ekonomi dan globalisasi. Banyak platform digital beroperasi di luar bidang kuasa Malaysia menyukarkan perlindungan kanak-kanak secara menyeluruh. Jurang digital antara kawasan bandar dan luar bandar turut memberi kesan kepada kepengesanan program literasi digital. Ini menyebabkan ketidaksamaan dalam asas kepada perlindungan dan sokongan yang sepatutnya diterima oleh semua kanak-kanak. Seterusnya, kita lihat kepada persekitaran dalaman spekat yang merangkumi kekuatan dan kelemahan organisasi. Dari segi kekuatan, spekat mempunyai mandat yang jelas dan fokus khusus terhadap keselamatan digital kanak-kanak. Ia juga berpotensi membangunkan sistem pemantauan bersepadu melalui kerjasama antara agensi. Tambahan pula sokongan dasar kerajaan dan kesedaran awam yang semakin meningkat memberi kelebihan kepada organisasi ini. Namun terdapat beberapa kelemahan yang perlu diberi perhatian antaranya ialah kekurangan kepakaran teknikal, tiada sistem pengesahan umur yang mantap serta kekangan dalam mengumpulan dan analisis data insiden digital. Selain itu, pembahagian maklumat antara agensi dan jurang celik digital dalam kalangan penjaga turut menyukarkan pelaksanaan program kesedaran. Seterusnya, saya akan membentangkan teknik dan pendekatan strategik yang digunakan dalam analisis ini. Melalui analisis SWOT, kita kena pasti kekuatan seperti mandat khusus dan sokongan dasar, kelemahan seperti kekurangan kepakaran, peluang kerjasama rentas agensi serta ancaman dari platform digital global. Berdasarkan SWOT, metrik TOWS digunakan untuk menjana strategi. Contohnya, strategi SO memanfaatkan kekuatan untuk membangunkan sistem kesehatan ke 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 umur melalui kerjasama dengan FCMC dan UNICEF. Strategi WO pula fokus kepada latihan teknikal, manakala ST dan WT membantu kurangkan impak kelemahan dan ancaman. Analisis PESTEL pula menilai faktor makro seperti politik, ekonomi, sosial, teknologi dan perundangan. Ini membantu spekak merangka strategi yang sesuai dengan perubahan semasa. Akhir sekali, analisis VRIO digunakan untuk menilai kelebihan daya saing dalaman. Mandat khusus seperti khusus dan keupayaan menyelaras pelbagai pihak menjadikan organisasi ini unik dan sukar untuk ditiru. Akhir sekali, rumusan daripada keseluruhan analisis menunjukkan bahawa spekat mempunyai potensi besar untuk menjadi pelopor dalam perlindungan digital kanak-kanak di Malaysia yang bermaksud spekak berpotensi untuk menjadi organisasi pertama atau terkemuka yang memimpin dan menggerakkan usaha perlindungan digital kanak-kanak di Malaysia. Pendekatan strategik yang sistematik dan berasaskan bukti amat penting bagi menjamin, menjamin keberkesanan serta kelestarian organisasi dalam menjaga masa panjang. Sekian pembentangan bahagian saya dan saya serahkan kepada rakan saya untuk bahagian seterusnya. Terima kasih. Baik, saya akan teruskan dengan pembentangan bagi cadangan strategik melalui analisis TOWS. Dalam analisis ini, terdapat empat jenis strategi utama iaitu SO, WO, ST dan BT. Setiap strategi memberi tumpuan kepada cara SK, SPE, KAD boleh memperkukuh peranannya dalam memastikan keselamatan digital kanak-kanak terjamin. Okay, um, bagi strategi SO Iaitu S P E K A D Menggunakan kekuatan utama Sebagai badan berkuasa tunggal Untuk mem memanfaatkan peluang Kerjasama dalam Luar negara Melalui kerjasama dengan agensi seperti MCMC, -MC, Kementerian Pendidikan UNICEF dan Interpol S P E K D Boleh membangunkan Sistem pengesanan awal Berasaskan kecerdasan buatan atau AI. Sistem ini membolehkan kandungan eksploitasi seksual kanak-kanak dikesan dengan lebih cepat dan tepat. Selain itu, dengan memasukkan modul keselamatan digital ke dalam kurikulum sekolah, SPAKD boleh memperluas program literasi digital secara menyeluruh di seluruh negara. Strategi ini, Bukan saja memperkukuh perlindungan kanak-kanak Malah meningkatkan tahap kesedaran digital dalam kalangan pelajar Okey, slide yang kedua tentang strategi weakness opportunity Ya, yeah, okey Strategi WO ini fokus utama ialah mengatasi kelemahan dalaman SPEKAD Melalui peluang kerjasama antarabangsa SPEKAD masih baru dalam kekurangan kemahiran teknologi teknikal serta sumber kewangan. Jadi, melalui latihan berturusan pemindahan teknologi dan pertukaran pengalaman dengan negara maju, kecekapan tenaga kerja boleh dipertingkatkan. Dari segi kewangan, SPEKAD boleh memohon dana pembangunan digital daripada ASEAN serta menarik sumbangan sektor swasta NGO. Strategi ini boleh dijalankan secara berperingkat melalui projek perintis di beberapa negeri sebelum diperluas di seluruh Malaysia. Untuk strategi strange threats, kekuatan mandat perundangan SPA KAD digunakan bagi menghadapi ancaman global seperti dominasi syarikat teknologi antarabangsa dan ketidaksamaan undang-undang cyber. Melalui kuasa ini, SPE KAD boleh membangunkan standard keselamatan digital kanak-kanak Malaysia yang sejajar dengan pihak awal antarabangsa. Dalam masa yang sama, SPE KAD juga boleh menjalin kerjasama dua alat dan serantau bagi menangani jenayah rentas badan terutamanya eksploitasi kanak-kanak. Syarikat teknologi antarabangsa yang beroperasi di Malaysia juga akan diwajibkan mematuhi Kod Etika Perlindungan Digital Kanak-kanak Ini membantu Malaysia mengelakkan kedaulatan digital dan melindungi generasi muda Lagi sekali strategi weakness track um, strategi ini memberi tumpuan kepada mengurangkan kelemahan dalaman sambil menangani ancaman digital yang semakin semakin kompleks. Antara langkah utama ialah menubuhkan pusat data perlindungan kanak-kanak bersepadu bagi menyelaras data dan mempercepatkan proses pengesanan jenayah digital. Selain itu, SPEKD perlu memperkukuh kerjasama dengan NGO, sektor awam, swasta dan komuniti tempatan bagi menambah sumber serta meningkatkan kesedaran awam. Dari sudut teknikal, pembangunan infrastruktur keselamatan cyber seperti firewall nasional dan pusat respons kecemasan kanak-kanak juga amat penting dengan strategi ini. Kelemahan organisasi dapat dikurangkan dan ancaman luaran dapat diurus dengan lebih berkesan. Dapat disimpulkan bahawa uh, penubuhan spekat ni dilihat sangat penting memandangkan penggunaan media digital terlalu meluas pada era moden hari ini. Uh, menurut uh, Maliki, berlaku peningkatan penggunaan media digital dalam kalangan kanak-kanak Semakin meningkat sejak bermulanya uh, Pandemik COVID-19 Kenyataannya Media digital berada dalam kehidupan masa kini Dan telah dimonopoli Tanpa kita sedari Oleh itu uh, Penubuhan spekak ini dilihat bersesuaian Untuk menangani Isu-isu berkaitan Isu-isu uh, dan ancaman dalam media digital Terutamanya khususnya kepada Kanak-kanak yang berusia di bawah 18 tahun Sekian itu saja pembentangan daripada kami Sekian, terima kasih.